Terima kasih Datuk Pengerusi. Saya mohon berbahas di bawah kepada bekalan B23 bermula dengan butiran 16700 iaitu berkenaan dengan rancangan tempatan banjir dan saliran, di mana antara output yang diinginkan daripada program ini ialah pengurangan mangsa akibat banjir dan juga sistem ramalan dan amaran banjir di pantau. Saya ingin merujuk kepada kes banjir kilat di Lembah Bertam yang meragut nyawa dan satu orang warga negara Malaysia dan dua orang warga negara asing, yang di mana seharusnya boleh kita hentikan atau boleh kita jangka sekiranya kita mengambil kira keselamatan penduduk-penduduk di situ. Datuk Pengerusi, di Lembah Bertam di tepi sungai itu ada 7 keluarga yang hilang segala-galanya. 7 keluarga total loss dan 75 keluarga yang mengalami banjir teruk. Dalam keadaan di mana seharusnya ya sistem ramalan dan amaran banjir ini dipantau, saya membuat sedikit tinjauan ke tempat tersebut dan mendapati bahawa pada malam berlakunya banjir di Lembah Bertam memang berbunyi siren. Memang bunyi siren. Tetapi bunyi siren yang berbunyi itu macam biasa, siren biasa. Sebab setiap kali air empangan akan dibuka, akan bunyi siren. Ya? Dan penduduk-penduduk akan diberitahu. Selalunya penduduk yang 7 orang keluarga itu hanya diberitahu. Kerana mereka lah yang duduk di tebing sungai dan mereka inilah yang selalunya kena banjir. Tapi pada malam itu, penduduk 7 orang ini, 7 keluarga ini diberitahu, 75 keluarga tak diberitahu. Akan tetapi apabila keluarnya air daripada empangan, buka empangan itu, didapati bahawa 85 keluarga menghadapi keadaan banjir teruk dan ada meragut nyawa ya, penduduk di Lembah Bertam. Soalan saya, kenapa kepada Menteri, ya, harap Menteri dapat menjawab, kenapa 40 juta baru diperuntukkan sekarang? Kenapa sebelum ini apabila ada laporan-laporan, ada kertas kerja yang ditulis oleh Uniten dan sebagainya, pakar-pakar dalam bidang ini, tidak langsung diambil peduli dan tidak langsung diambil tindakan apa-apa. Tidak ada pun aktiviti-aktiviti untuk seperti rancangan tempatan banjir, mengorek sungai, meramal banjir dan tak ada water drill ataupun banjir drill, Datuk Pengerusi. Ya? Macam pada malam itu saya diberitahu 7 keluarga ni saja yang maklum bahawa air akan naik, tapi yang lain-lain tu tak ambil peduli kepada siren kerana biasa sangat siren itu berbunyi. Pada tahun 80-an pernah ada siren yang begitu panjang dan ada orang ketuk di setiap pintu. Pada tahun 80-an pernah berlaku banjir besar di situ dan bagi jalan caranya lain. Ya, silakan. Ada masa Datuk Musi. Yang berhormat, adakah Yang Berhormat setuju bahawa tentang banjir ini proses untuk menyediakan parit-parit monsun juga patut dikaji semula, sebab apa yang saya tahu ialah setengah kawasan JPS masih mewajibkan pemaju untuk menyediakan parit monsun ataupun peparitan dengan jangkaan storm water carriage hanya 10 tahun. Tetapi dengan pembangunan yang begitu pesat, mungkin perkara ini perlu dikaji semula dan meningkatkan storm water carriage tersebut. Dan juga kalau bercakap tentang banjir, tentulah kita juga concern tentang rancangan tempatan banjir di kawasan saya di Bukit Mentajam ataupun di Pulau Pinang. Contohnya, kita ada beberapa rancangan tempatan banjir, terutamanya di Sungai Junjung, di Sungai Perai, di Sungai Juru, yang dah dijanjikan sejak RMK ke-9. Kini kita dah ke RMK ke-10, tetapi projek-projek ini masih belum terlaksana lagi. Jadi ini bukan saja membahayakan harta benda, tetapi seperti yang kata YB, membahayakan nyawa. YB, sekejap saya menjelaskan sekejap. Tambahan saja, sekejap. Berkenaan dengan banjir, saya ingin bertanya melalui YB kepada Menteri, apakah cadangan bagi flood mitigation measure di kawasan saya, Penampang, yang seringkali, yang selalu banjir dengan 2 kali tahun ini waktu election dan juga selepas pilihan raya. Terima kasih.
Terima kasih. Berkenaan dengan Bukit Bertajam, apa yang Bukit Bertajam berkatakan berkenaan dengan monsoon drain perlu dikaji semula, saya setuju, kerana development ataupun pembangunan itu begitu pesat sekali dan tak boleh nak menampung ya air-air yang turun daripada apa tu lereng-lereng bukit dan juga pembangunan-pembangunan yang pesat. Perlu dikaji semula, saya setuju, dan dimasukkan ke dalam perbahasan saya. Begitu juga dengan flood mitigation, perlu juga dipenampang. Saya bukan saja dipenampang ya, di seluruh negara perlu dilihat kepada flood mitigation measures. Sebab di Kuantan pun begitu juga. Air tu tak tahu nak pergi mana. Ya, bila air naik, ya dia tak boleh nak salur keluar. Sebab dia banyak sangat kedai yang apa pembangunan yang blok saluran air itu. Jadi flood mitigation measure ini ialah sesuatu yang perlu kita beri tumpuan. Datuk Pengerusi, saya nak pergi kepada perkara yang kedua. 060 butiran 060 300. Berkenaan dengan pengawasan dan penguatkuasaan. Saya yang tahu bahawa saya pastilah bahawa pihak Timbalan Menteri yang akan menjawab ini amat arif bahawa Linus mempunyai 3 waste stream dengan izin. 3 waste stream. Antaranya ialah FGD ataupun flue gas desulfurization, NUF, neutralized underflow fluid dan WLP. FGD dan NUF ini di bawah kawal seliaan alam sekitar. Jadi saya pohon Timbalan Menteri menjelaskan bagaimana langkah-langkah untuk memastikan bahawa sisa buangan daripada dua waste stream ini, FGD dan NUF ini, dikawal selia. Kerana setakat ini kita tidak pernah mengadakan chemical analysis. Dan saya tahu bahawa kualiti sungai di Balut itu ialah tahap 3. Ya, dan sudah pun diambil sampel-sampel sebelum operasi Linus itu bermula. Tetapi selepas operasi itu bermula, kita tidak dapat maklum balas berkenaan dengan bahan-bahan toksik, bahan-bahan kimia yang dikeluarkan ke dalam Sungai Balok, ya, hasil daripada proses TOL dalam stage TOL ini. Lagi satu, Datuk Pengerusi, WLP. Ya, iaitu yang sisa yang bersifat radioaktif ini, water leach purification solid waste. Apabila Act 304 membuat satu garis panduan, iaitu garis panduan pengurusan sisa buangan radioaktif yang mengizinkan untuk dilution dan recycling of the radioactive waste, maka itulah jalan untuk Linus. Kementerian memberi jalan kepada Linus untuk dilute dia punya waste, ya, dilusi dan kemudian recycle commercializing. Saya kesal kerana MOSTI tidak mengambil best practice dengan menghantar sisa buangan daripada rare earth refinery ke Lombong seperti yang dibuat di Australia, ya, best practice. Tapi sebaliknya, MOSTI mengizinkan dalam di bawah garis panduan sisa buangan radioaktif ini, pengurusan sisa buangan radioaktif ini untuk dilute dan recycle. Maka apabila dia dah di bawah 1 pegrel per gram, dia bukan lagi dikawal selia oleh Act 304. Dia akan dikawal selia oleh Akta Kualiti Alam Sekitar. Jadi saya pohon Timbalan Menteri menjawab nanti, beritahu kepada kita bagaimana Kementerian Alam Sekitar akan monitor dan regulate WLP yang sudah didilute ini, yang kononnya nak buat road surface lah, yang kononnya nak buat fertilizer lah dan sebagainya. Bagaimana ya kita nak Kementerian Alam Sekitar nak regulate tiga-tiga waste stream ini? WLP bila dah dilute, dia dah declassified daripada radioactive waste, maka akan dikawal oleh EQA, ya, dia tidak lagi di bawah Act 304. Jadi ini ya, ini menjadi tanggungjawab amanah saya untuk bertanya kepada Timbalan Menteri. Kerana orang penduduk Kuantan nak tahu. Penduduk Kuantan nak tahu bagaimana. Kita bukan bercakap pasal radiasi di sini ya, Timbalan Menteri, kita bercakap tentang toxic waste, heavy metal yang akan keluar melalui waste stream ini yang akan dibuat, recycle jadi road surface dan sebagainya. Kita nak tahu bagaimana pihak kementerian akan mengawal selia waste tiga-tiga ini ataupun sisa daripada tiga-tiga stream ini. Perkara yang ketiga, Datuk Pengerusi, di bawah butiran 060-200 berkenaan dengan EIA. Pada bulan Disember,
2011 termasuk di dalam list of prescribed activity di bawah EQA yang memerlukan detail EIA, Timbalan Menteri, yang memerlukan detail EIA ditambah satu lagi aktiviti iaitu an activity dengan izin ya Tok Pengerusi, an activity that processes radioactive material or produces radioactive waste is subject to a detailed EIA pada Disember 2011. Datuk Pengerusi, apabila kami di Kuantan membawa kes ini ke mahkamah, kami kalah dengan alasan bahawa ianya tidak retrospektif. Pada tahun 2008 EIA saja dibuat, kan kemudian detail EIA diwajibkan kemudian, maka alasannya tidak retrospektif, tak boleh ke belakang. Antara ciri-ciri detail EIA, perlu ada health impact assessment, perlu ada berbagai assessment. Sekarang ini Linus terkecuali semata-mata atas alasan teknikal. Kerana pada ketika Linus masuk ke Malaysia, Malaysia tidak ada garis panduan, tidak ada undang-undang yang mampu untuk menangani a rare earth refinery. Malaysia tidak ada garis panduan pengurusan sisa buangan radioaktif sehingga Jun 2011. Malaysia tidak mewajibkan industri yang memproses radioaktif material dan mengeluarkan sisa buangan radioaktif sehingga detail EIA ke atas industri tersebut sehingga Disember 2011. Datuk Pengerusi, apabila saya kata kita ada lax environmental laws, itulah yang kita maksudkan. Sekarang ini Kuantan, Sungai Balok akan pergi ke laut. Kuantan ialah pengkalan perikanan, ya, fishing port. Kami di Kuantan ramai nelayan. Kita juga dependent dan bergantung kepada industri pelancongan. Datuk Pengerusi, saya pohon Timbalan Menteri menjawab bagaimana Timbalan Menteri nak meyakinkan, pihak kementerian nak meyakinkan penduduk-penduduk di Kuantan ini bahawa apabila Linus terlepas daripada detail EIA dan Linus tak perlu buat health impact assessment, Linus tak perlu buat public consultation yang rigorous, Linus tak perlu buat macam-macam, kita nak tanya kepada Timbalan Menteri bagaimana Timbalan Menteri nak menjamin keselamatan ya dari tiga waste stream itu yang nanti akan termasuk di bawah kementerian yang berhormat Timbalan Menteri, dan juga bagaimana nak cover balik detail EIA yang sekarangnya wajib tetapi mereka terlepas semata-mata atas sebab teknikal. Saya pohon penjelasan daripada Timbalan Menteri. Terima kasih Tok Pengerusi. Yang Berhormat Kang. Terima kasih Datuk Pengerusi. Merujuk kepada